To accelerate the electron beam. Okay. So cikgu ulang balik. Cikgu ulang balik. So alat ni nama dia cathode ray oscilloscope. Okay, so cathode ray oscilloscope ni apa tujuan dia nanti kita tengok. Kita boleh tengok graf dan sebagainya. Kita guna this alat lah, cathode ray oscilloscope. Tapi kita nak tahu dia berfungsi macam mana. So dia berfungsi based on principle of thermionic emission. Pancaran termion. Bahasa Melayu dia pancaran termion. Thermionic emission. So thermionic emission tu macam mana? Bila you on the instrument, alat tu on kan, apa yang berlaku dekat belakang sekali, cathode dia panas. So bila cathode dia panas, what happen? Electron keluar. Okay, so bila electron keluar, nama proses thermionic emission. Track to positive plate. So the first positive plate, we call it control grid. So tugas dia to control the amount of electron. After control, you focus all the electron into one beam. So tugas dia to focus tu adalah focusing anode, to focus the electron beam. Accelerating anode untuk accelerate the electron beam. So tiga ni jangan tukar dia punya susunan. Dia mesti start dengan cathode, grid, focus, accelerating. Okay, focus, grid, focus. Sorry, grid, focus, accelerating. Okay, these three, grid, focus, accelerating, kita panggil dia electron gun. Electron gun. So electron gun tu consist of that three lah. Okay, electron gun tu consist of that three. Consist of grid, consist of focusing, consist of accelerating. Itu electron gun. Okay, after that, there will be a Y plate and also X plate. Okay. Y plate ni macam ni. Kalau cikgu positifkan atas, plate atas, what happen to the electron? Electron ni akan deflected ke atas. Kalau positifkan bawah, dia akan deflected ke bawah. So, meaning apa function of Y plate? Okay, Y plate tu function dia to deflect electron beam vertically, vertical atas bawah. Okay, to deflect the electron beam vertically atas bawah. So yang bagi dekat screen tu nampak ke atas ke bawah is Y plate. Okay, kalau X plate to deflect horizontally. So Y plate untuk dia deflect vertically, X plate untuk dia deflect horizontally. Okay. Clear tak part dia? Ni kena hafal tau. Part dia kena hafal. Bab ni banyak hafal. Dia, jawapan dia macam tu je sebab dia banyak hafal. So first one, dia akan tanya what is the konsep yang pakai thermionic emission. Nombor tu, apa maksud thermionic emission? Nombor three, what is the dia punya part? Apa dia punya part? Yeah. Start with grid and then focus, accelerating, Y and then X. Last kali, screen. Yo. Saya tengah buat kerja. Okay lah. Hai. Dah, saya nak buat kerja. Apa yang tahu? Buat pada kemas tau. Okay. Ikat ibu. Jam itu. Okay, so ingat tak part dia tu? Okay. Alright, so cikgu nak terangkan dari muka depan alat ni pula. Muka depan alat ni pula. Okay, muka depan alat ni is something like this. Kenapa suara hilang? Nampak tak? Nampak tak? Okay. So, yang bahagian-bahagian yang ada dekat belakang tadi sebenarnya is controlled by this button. Every button yang ada kat sini lah. Every button yang ada kat sini. Ada X, grid, focus. Focus ni maksudnya ni focus. So, focus tu dia control focusing anode. Okay, focusing anode. Tapi untuk SPM, fokus kita dekat bahagian bawah ni je.
Fokus kita kat apa yang bawah ni je, macam ni. Yang dua butang besar ni. Ni, butang belah sini. And butang belah sini. Okay. Hmm. Kalau korang tak nampak, butang belah bawah ni dia tulis Y gain. Okay, Y gain. So, Y gain ni maksudnya part CY lah, part CY. So dekat part CY dia tulis vogue per gain. So bahasa mudahnya dekat alat ni part CY dia tu mewakili voltage. Okay, part CY dia mewakili voltage. Alright. So X dia, okay X dia pula, ni vogue. Okay, vogue. So X dia pula adalah mewakili time. Okay, ni X. Time. Okay, X dia mewakili time. So kalau korang, maknanya benda ni, part CY dia adalah voltage and part CX dia adalah time. So siapa yang control Y, sebenarnya yang control Y tu yang kita tengok Y plate tadi. Y plate. Yang control X, X plate. Okay. Control Y tu Y plate, control X, X plate. Okay. Yang cikgu nak cerita kat sini adalah, kalau kita tengok dekat alat ni, dekat bahagian time ni, ni tepi ni dia ada butang. Cikgu tengah penatkan butang dia. Okay. Butang ni adalah butang on off. Okay. Butang on off. So maksudnya kalau dia off, part CX dia tak ada, tak ada graf. Kalau dia on, part CX dia ada graf. Kalau dia off, part CX dia tak ada graf. Okay, so untuk SPM, untuk SPM yang kita kena tahu macam ni je. Alat ni, ini ada dia punya input kat sini. Okay, input ni. Maksudnya kalau dia, dia ambil wayar, dia cucuk. Dia cucuk bateri. Okay, dia cucuk bateri, graf dia keluar macam mana. Okay, kalau dia cucuk bateri, graf dia keluar macam mana. Kalau dia cucuk dengan alternating current AC, alternating current, graf dia keluar macam mana. So untuk graf ni, output dia, output dia selalu tanya exam. So untuk output dia, korang boleh tengok dekat nota ringkas ni, cikgu ada letak. Cikgu letak output dia yang ni, yang bawah ni. Okay, kalau DC, kalau DC and time base off, dia ada satu dot kat sini. Okay, dot, dot dia naik ke atas. Okay, dot dia naik ke atas. Kalau on, kalau on, ada tak? Ada tak nota? Tak ada? Ke tak ada? Tak ada. Tak ada. Ada. Tak ada. Kalau tak ada, maknanya kau pakai, kau ambil nota lama tu. Itu nota lama. Nota baru? Terlama ya? Wah, nota baru tak ada kata. Tak buat. Kau kan dapat banyak nota kan? Nanti yang lama, yang lama. Tahu tak ada. Haa, yang lama cukup tak tahu, nanti saya... Okay. Okay. Kalau nota baru cukup tak? Okay. Kalau nota baru, ada tak nampak titik tu ke atas? Ada. Ada. Ada kan? Okay. Dia macam ni tau. Alat ni, kalau korang on, on je, just turn on, tak sambung berapa-apa, on je. Dia titik dia kat tengah-tengah. On saja alat tu, belakang tu panas, elektron keluar, elektron keluar dia straight, dia pergi kat tengah. Okay, tu on, on. Kalau ambil sambungan bateri, bateri, lepas tu dia jadi atas ni. Ada dot. Okay, so kalau ada dot kat sini, korang tengok graf tu, dekat paksi X dia tak ada pas. Paksi X dia tak ada apa. So kenapa paksi X dia tak ada apa-apa? Because ni ha, time dia off. Time dia off kan. Time ni dekat paksi X. So dia off kan paksi X. Okay. Kalau nampak satu line straight macam ni, satu line tegak macam ni, ini maksudnya dia sambung alternating current. Nah, ni korang kena hafal lah. Kalau nampak dot, ini sambung apa? Direct current. Kalau nampak satu line, alternating current. Okay. Kalau nampak satu line straight je, ni.
Ha, yang ni direct current juga. Direct current kat sini disambung dekat bateri, bateri. Okey, direct current kat sini bateri. Ni pun bateri lah. Bateri. Tapi kalau korang nampak macam ada graf, ada graf atas bawah macam ni. Ini maksudnya dia sambung alternating current tapi time dia on. So korang kena kena hafal yang tu. Ha, tu kena hafal. Okay. Alright. So maksudnya kalau contoh lah, contoh kan. Sekejap. Cik tukar. Okay. Okay. Kata cikgu buat macam ni. Okay, ni ada ni. Lepas tu macam tu. Lepas tu dia tanya, okay, ini ini sambung kepada apa? So, ni maknanya nampak ni cik kata maksudnya sambung dekat bateri. And then dia punya time dia dia off. Kalau nampak macam ni, and then dia punya graph macam ni, lepas tu korang nampak satu line macam ni straight, ini pun bateri. Bateri juga time off. Tapi time dia on. Off. On. Okay, time dia on. Right. Kalau korang nampak macam ni and dia punya line tegak macam ni, ini maksudnya dia sambung alternating current yang time dia off. Kenapa off? Because korang nampak tak ada, part CX ni tak ada, tak ada apa-apa. Time. Another one, kalau nampak graf atas bawah macam ni, sinusoidal ni, ini maksudnya sambung alternating current juga tapi time dia on. Okay. Itu memang nafal lah. Nafal. Sebab sebab eh, contoh, contoh soalan. Okay. Soalan dia, katalah cikgu buat soalan like this. Hilang pula. Okay, cikgu buat soalan something like this one. Okay. Ni soalan dia. Ni contoh soalan percubaan. Ni contoh soalan percubaan. Okay. So dia kata, diagram show a display of a cathode ray oscilloscope. Which statement is true about the type of current and the time base of the display? Current on. C. C. Kenapa C? Sebab dia straight line tu alternating current. DC on. Alternative current. Okay, kalau cikgu buat gambar je sebelah ni, ni apa? AC on. Alternating current. On, alternating current and on. Time on. Just look at it now. So korang nafal je. Nafal je. Alright. Okay. Okay, by the way, Zoom ni dia ada masa tau. Dia satu kelas tu masa dia 40 minit. So tadi cikgu dah buka, kira dah 40 minit dah ni. Dia tulis kat sini, dia tulis less than 1 minute dekat cikgu punya. So dia akan, nanti dia off, cikgu kena bagi link baru. Okay, mungkin cikgu bagi dekat Aiman, nanti Aiman bagi kat kawan. Atau senang nanti lepas ni kita buat group lah, buat satu group, senang sikit. Senang bagi satu. Okay. So nanti dia stop automatic. So yang ni dia tengah record, dia pre record. Nanti kita sambung lepas ni lah. Okay. Okay. Alright. So dia habis.